Salam sejahtera dan salam perpaduan. Terima kasih kerana memilih channel ini. Jangan lupa tekan subscribe dan tekan tombol lonceng untuk mengikuti info terkini. Perkongsian video tren tarian yang dibuat penyanyi Nabila Razali menarik perhatian pengikut dan peminatnya di aplikasi TikTok. Rata-ratanya terhibur dengan aksi bersahaja Nabila yang dikatakan semakin kelakar dan terserlah sikap gila-gila selepas mendirikan rumah tangga dengan Nick Irwan. Menurut perkongsian video terbaru di aplikasi berkenaan, Nabila dilihat selamba menari dengan menggerakkan tangan mengikut tren semasa. Nabila Razali rosak ke lepas kawin, tapi muka makin berseri betul. Lawannya walaupun tak makeup makin kelakar sejak kawin. Dari sebelum kawin, tahan ni, dah kawin boleh dah tak? Sebab dah ada yang punya, tulis netizen. Video dikongsi Nabila itu menerima 2 juta tontonan di TikTok. Untuk rekod, Nabila dan Nick Irwan sah bergelar suami istri pada 18 November lalu di sebuah resort di Bukit Tinggi, Pahang.